berkenaan pengumuman yang terbesar lah iaitu uh, di mana sesi persekolahan um, akan bermula uh, apabila seseorang itu berumur 6 tahun uh, daripada 7 tahun. So bagi uh, saudara-saudari yang tak tahu, sebelum ni kalau dajah 1 mungkin kita semua kan ingat umur 7 tahun baru kita masuk dajah 1, tapi sekarang kerajaan akan awalkan setahun di mana anak-anak berumur 6 tahun akan masuk ke uh, sekolah um darjah 1 dan Prasekolah diawalkan setahun daripada 6 tahun ke 5 tahun. Uh, so ini adalah salah satu pengumuman yang besar. So I want to hear uh, your feedback on this matter. Uh, saya tengok ada yang dah tulis setuju ada kata tak setuju. Uh, it's okay. Nanti saya akan buat poll uh, supaya kalian semua boleh mengundi. Tapi saya nak dengar dulu. So saya tahu ramai dah post setuju tak setuju tapi kalau boleh berikan sebab-sebab kenapa -sebab. setuju atau tak setuju. Dan saya akan cuba berhujah. Uh, dan saya nak dengar jugalah kenapa. Uh, katanya ada ujian kelayakan dia. Ya. Uh, kerana salah satu pengumuman yang turut dilakukan adalah walaupun pendidikan darjah satu ni diawalkan setahun tetapi uh, dia diberikan pilihan kepada ibu bapa. Uh, yang berhormat Menteri Pendidikan katakan perlu ada heart to heart conversation di antara ibu dan bapa untuk bincangkan keperluan untuk mengawalkan atau tidak. So it is an option, pilihan. Uh, tetapi ia bukan pilihan semata-mata. Baru hari ini pula diumumkan bahawa akan ada ujian baru. Uh, ujian diagnostik. So, mak, maksudnya anak-anak yang berumur 6 tahun atau sebelum mereka mencecah umur 6 tahun, sebelum mereka masuk ke sekolah, perlu melalui lagi satu ujian. Ujian diagnostik. Saya, setakat ni belum ada perincian. Apa maksud ataupun takrifan ujian diagnostik? Saya agak sedikit risau <laughs> kerana saya tak boleh bayangkan bagaimana anak-anak yang berumur 6 tahun sudah pun Perlu melalui ujian. Uh, dan saya mendengar ucapan dan meneliti ucapan yang Bumat Menteri dia kata akan ada ujian psikometrik atau psikoanalisis untuk melihat apa anak-anak itu dan uh, kesiapsiagaannya dan juga kemahiran anak-anak sebelum umur 6 tahun itu. Uh, saya masih nak faham sebab mungkin uh, ibu bapa sini lebih memahami. Is it normal to put our children um, who barely has reached the age of 6 years old through a unique examination ataupun ujian diagnostik ini. Dan saya tak boleh terbayang juga bagaimana ibu bapa uh, cikgu-cikgu yang sudah terbeban dengan banyak birokrasi kerja-kerja tambahan di sekolah kadang-kadang student to teacher ratio tu sangat besar. Lepas tu kena tambah lagi cikgu-cikgu kena buat ujian apa psychoanalysis, psychometric diagnostik ni kepada anak-anak yang berumur 5 ke 6 tahun ni. I mean, ish sebab banyak kerja cikgu-cikgu kena buat ni i mean <laughs> ingat senang ke nak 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 tambah lagi satu ujian nak nak ujian apabila seseorang so orang tu berumur 6 tahun so saya tak boleh terbayang selepas ni dia berubah cikgu-cikgu terus akan fokus berkenaan persediaan ujian diagnostik i just cannot imagine uh, sebab ujian diagnostik ni sebelum masuk sekolah betul-betul sebelum masuk sekolah so maksudnya sebelum budak itu berumur 6 tahun 5 tahun ke 6 tahun dah kena buat ujian diagnostik ni so budak-budak pun akan stres mungkin orang tanya oh tapi ada pilihan saya rasa orang ramai orang ramai dah komen berkenaan pilihan ni. Tapi let's be very frank. Kita cuba letak diri kita di dalam kasut seorang uh, ibu bapa. Ya. Yeah. Kalau kita lihat kini ada dua sistem kasta. Di mana seseorang yang dilihat anak itu dilihat lebih cerdik, pandai, karakter dia lebih baik. Tadi pun kita dengar yang Mohammad Menteri jawab dia akan buat psychometric test apa uh, ujian kemahiran dalam ujian diagnostik ini. So kalau seseorang itu layak masuk ke darjah satu berumur enam tahun, kita seperti sudah mencipta like two layer of education di mana dari awal kita dah label oh kalau kamu layak masuk umur darjah tahun apa darjah satu berumur enam tahun kamu lah yang pandai kamu layak kamu kemahiran tinggi tapi kalau kamu tak pandai ah ha, kamu pergi kena tunggu masuk bila kamu tujuh tahun. So if you put yourself in the position of parents, of course the parents akan macam eh aku tak naklah nanti anak aku dilabel sebagai anak yang slow, slow learner. Sebab tu mungkin kalian lupa. So dulu dia ada exam, dia kalau apa uh, we excel in that particular exam masa kat sekolah rendah kita dapat lead frog setahun. Tapi sistem tu dimansuhkan kerana Kementerian Pendidikan tidak tidak cip, ingin cipta sistem kasta pada umur yang sangat muda. Di mana nanti kita kat sekolah tanya Eh, uh, kenapa engkau satu kelas dengan aku padahal engkau setahun lagi tua? Engkau setahun lagi muda? Kau slow ke? Eh, engkau mesti slow belajar kan? Eh? I mean, kita kena ingat tau, ni budak-budak. Budak-budak ni. Kadang-kadang bila kita tengok, oh budak tu pakai kasut lagi cantik daripada aku pun aku dah judge. Ni lagi lah. Eh, engkau kenapa setahun lagi tua daripada aku? Engkau mesti slow learner eh. Aku umur enam tahun, kau tujuh tahun. Uh, I mean, these are things which should be taken into consideration. Sebab tu bila kita tengok, oh ni sistem optional. First, kita kena fikir apa pandangan ibu bapa. Kedua, kita kena fikir bagaimana budak-budak kat kelas ni akan tengok sebelum ni semua umur 6 tahun, uh, uh, semua umur 7 tahun, semua umur 8 tahun. Selepas ni, akan ada yang 6, akan ada yang 7. So, saya akan tanya, oh, kau exam macam mana? Kau mesti slow learner sebab tu kau ujian uh, diagnostik tu kau uh, tidak lulus kan? Can you imagine? So, kita tak nak cipta generasi exam oriented ni. Tapi, daripada umur 5-6 tahun, kita telah pun apa basuh minda anak-anak kita bahawa Ujian ni adalah segala-galanya uh, Ujian diagnostik ni umur 5-6 tahun uh, Kenapa saya kata 5-6 tahun? Sebab sebelum kamu masuk sekolah Nak tengok 6 tahun layak ke tidak Akan ada ujian diagnostik So obviously sebelum kamu masuk darjah 1 tersebut ujian tu akan diperkenalkan lah So these are all things which uh, I think we should seriously consider Bukan perkara yang kecil So saya risaulah Saya risau akan ada sistem kasta dekat sekolah Nanti uh, dan kasta tu uh, akan diperhebatkan apabila budak-budak akan menilai kenapa engkau slow learner, kenapa ujian diagnostik engkau tak lepas, kenapa kau lepas. Aku adalah budak yang paling mantap kerana aku umur 6 tahun, aku dah boleh masuk. So, bila umur saya dah masuk uh, darjah 2, darjah 3, apa, beza umur tu dah ada, orang dah boleh buat perbezaan. Who's a slow learner and who's considered to be a fast learner. So, these are all things which should be considered. Hmm. Okay, saya baru ulas tentang satu isu ada banyak lagi uh, isu yang akan diulas nanti. Saya tengok komen-komen di sini. Dalam tempoh masa seminit saya cuba buat apa poll ni eh. Ha, kalau boleh nanti saya harap korang akan tolong undilah. Sebab saya betul-betul apa nak dapat pandangan korang. Uh, so that I know. Uh. Ha okey. Saya dah buat poll dah kat sini. Ha dia ada dua emoticon. Siapa yang setuju dengan di mana pendidikan dajah 1 tu diawalkan Prasekolah turut diawalkan akan ada sistem pilihan akan ada ujian diagnostik ha, tekan happy face gembira setuju siapa yang tak setuju buat sad face menangis ha. uh, so tolong tekan uh, butang ini ha uh, ni saya tak ada AI ke tak ada apa bot yang tolong undi tak ada saya memang nak dengar pandangan korang lah. secara jujur dan kalau boleh tolong uh, share tolong tap tap screen supaya kawan-kawan yang apa Tak join InsyaAllah akan nampak Sesi live ni Dan boleh mengundi sekali So siapa yang setuju Dengan pembaharuan dasar ni Happy face Siapa yang tak setuju Buat Apa Ya tekan Butang menangis tu ha. Okay sambil Apa kita tekan butang menangis tu Kita Apa uh, Teruskan lah per, Perbincangan ini. Ush. Okay Dia kejap je seminit Nampaknya uh, Undian tu Agak luar biasa lah eh Uh, yang tak setuju tu agak banyak, uh, almost 1 to 10. Uh, tadi yang setuju dalam 500 yang tak setuju tu RM5,000 uh, jugalah. So it's quite a big difference.